Legoland Malaysia. So sebenarnya tujuan kita nak datang di sini kerana nampak tak buat sekarang depan ni. So kita kan nak unboxing set Lego Super Mario. So sebenarnya Lego ni first time ada Super Mario. So inilah set. Ni set apa kan? Ni set Lego NES yang paling yang pernah Lego yang paling musim gila sebab dia apa tahu sebab kita lepas kita pasang Lego ni kita boleh main tau. Tapi sebelum mungkin ada kisah ni sebenarnya tak main kembali. Selalu ni kan di dalam PSP je. You main macam? Ada ni nak jumpa dekat dalam Lego ni. Lego. So, sebenarnya korang tahu tak, set ni nampak tak? Ingat TV ni. So, korang tengok saya pusingkan lah. Akan lagi nampak kan? Sebenarnya korang nampak Super Mario kat sini. Nampak begitu kat tepi tu. Kalau korang pusing betul, nanti Super Mario tu boleh beratur. So, ni set Nintendo. Ya. So, kalau korang nak tahu, yang ni semua Lego kan? Nampak macam real kan? Tapi bukan ini Lego. So, nanti kira kan nak share pasal nak buat semua ni. Kita tak tahu lah berapa jam. So, sekarang ni kita nak unboxing dulu. Tengok dalam ni. Tapi sebelum tu dia nak bagi tahu Harga dia berapa? harga dia RM949.90 sen. Tapi Harga dia Super Mario ni bukan hanya untuk 18 tahun ke atas saja. Macam kids pun dah boleh buat tau Super Mario ni. nak tahu satu tak? Di dalam ni ada dia punya Lego dekat 3,000 lebih je korang. Nampak tak? Ni ada 2,646 Lego. Orang rasa pun kita orang siapkan dalam masa sikit. Dalam masa yang sikit. Kita orang tak tahu tapi sekarang ni kita orang dah tak sabar nak unboxing. Jom nak kita unboxing. So kan ini apa? Ini buku manual dia. Okay, buku ni dah macam buku ni. Dia tebal. Nampak tak? Wow, buku manual dia pun. Kita kasih tag stiker dia. Ni ada lagi lah kat dalam ni. Ada lagi. So, dalam tu. Ni buku manual dia. So, korang nampak tak betapa banyaknya dia punya Lego ni. Bila akan 2,000 lebih ke. Korang mesti tak sabar nak tengok Kids dan Kai buat semua Lego ni jadi macam ni. Dia tak sabar kan? Jadi kalau korang tak sabar, korang nak tahu berapa lama korang buat 5 jam ke 6 jam ke saya seminggu tak siap lagi. Sebab buku video dia tebal macam ni. So, tunggu ke korang pasang Lego